Selepas bincang dengan kawan-kawan dalam konsesi bebas dan beberapa ahli parlimen bebas, saya bagi pihak mereka telah membuat satu usul bawah aturan macam 18.1 di mana kita bersendapat bahawa program bersih yang akan diadakan pada 9 hari bulan Julai, kami buat usul di parlimen supaya tidak bersetuju supaya program itu diteruskan atas alasan bahawa program demonstrasi jalanan ini tidak sihat dan akan beri masalah daripada keselamatan negara. Jadi kita perlu bahawa dibincang di parlimen oleh ahli parlimen. Oleh sebab itu usul, kita mahu di parlimen buat keputusan. Keputusan supaya mendesak pihak berkuasa termasuk kementerian, polis dan sebagainya untuk ambil tindakan untuk memberhentikan usaha untuk menjalankan program demonstrasi perjalanan ini. Kita tidak ada masalah kalau mereka hendak menyerah memorandum ke secara telus, secara tertutup. Tidak perlu buat program demonstrasi jalanan sebab ini akan menimbul masalah. Dan bila keluar perkataan seperti ala Mesir, ala Tunisia, ini hasratnya lain. Dan kita tidak mahu satu program digunakan sebagai NGO, dihijack oleh satu parti politik yang sekarang ni bukan jadi pembangkang, dah jadi penghasut di negara kita. Oleh sebab itu, kita kena mengambil tanggungjawab sebagai ahli parlimen untuk membawa perkara ini ke parlimen untuk dibincang. Saya telah serah kepada Tan Sri Yang Bertua, Speaker, pagi tadi, dan saya serah kepada untuk buat keputusan. Tapi saya mintalah, sebab ini ada kepentingan ikut kalau syarat, dia memang perkara tertentu, dia ada kepentingan kepada rakyat dan harus disegerakan. Sebab 9 hari bulan Julai ini terlalu terdekat. Kita tidak mahu porak-peranda berlaku di negara ini. Ini bukan demokrasi yang kita cari-cari. Jadi saya nampak bahawa program ini walaupun digelar sebagai program NGO, namanya bersih, tapi sebenarnya dengan niat kotor. Dan saya yakin dan percaya dia akan dihijack oleh pihak pembangkang untuk kepentingan mereka, dan saya bimbang kalau berlaku masalah dalam program itu. Some people from Malaysia might say that it is under democracy to gather in the streets and protest, and they would find themselves not agreeing with it. What do you have to say to that? Democracy to whom? How do you measure democracy? Firstly, to me, it's not issue democracy. It issue cari pasal. This is I can deem it as a hasutan or instigate a problematic scenario. Dan kalau you cakap demokrasi, cara macam-macam boleh buat. Cara memorandum, you can do in parliament. You can, kalau cadangan hari itu kerajaan telah buat cadangan, buat secara tutup, buat di stadium. Why must you go on the street? To me, I think ada niat jahat. Kalau cadangan dia nak pergi atas jalanan. Dan pernah dikatakan oleh beberapa pegawai dalam Bersih bahawa ala Mesir. What does it mean? We are taking a preemptive decision here. Preemptive decision to make sure this thing don't happen. Kita tidak mahu negara kita jadi porak-peranda. Minta, desak, ambiga. Kalau dia seorang rakyat Malaysia yang sayang kepada negara. Sebab dia berkata soalan tentang demokrasi. Demokrasi dia macam setiap orang ada kebebasan untuk bertindak. Dia bukan satu traffic, one way traffic. Jadi saya minta lah ambiga, guna akal fikiran. Kalau sayang kepada negara, hentikanlah perkara ini. Jadi seorang rakyat yang bertanggungjawab.
Dia tambah-tambah lagi dia sebagai peguam bekas Presiden Bar Council, dia patut ambil satu tindakan yang tahu undang-undang, yang jangan main isu-isu yang dianggap hasutan. Ini akan jadi berlaku masalah. Itu mesej saya kepada Amerika. Kalau kita pre-em dan kalau pihak berkuasa ambil tindakan sebelum perkara ini berlaku. You imagine kan, saya nak tambah sikit. Bulan Julai ni ialah bulan selalu kedatangan pelacur-pelacur daripada Timur Tengah cukup ramai. There are a lot of tourists from the Middle East coming to Malaysia normally in July. Paling ramai. So you imagine when this perhimpunan berlaku, it will scares, akan menakutkan pelacur-pelacur. Pemandu teksi dah buat kenyataan berapa banyak dia orang akan rugi. Ekonomi berapa? Dulu pun masa dia buat tahun 2007 dulu, berapa banyak rugi. Saya ingat tuntutan telah dibuat oleh pihak-pihak yang terlibat dari segi kerugian. So, are we going to allow this thing happen?